Hi guys, so today Anis nak review air tea life terbaru, iaitu air ramen, ramen smoothie. Manakah ramai yang cakap, Anis buatlah mukbang, buatlah konten mukbang lagi. Hi guys, so today Anis nak review air tea life terbaru, iaitu air ramen, ramen smoothie. Apa tadi ya? Ramen smoothie. Okay. Anis nak try mineral ramen caramel smoothie. Harga dia RM12.20. So dekat sini dia ada dia punya ramen, telur. Korang nampak tak? Tak nampak. Okay, sekejap Anis buka. Memandangkan ramai yang cakap, Anis buatlah mukbang, buatlah konten mukbang lagi. So yeah, today Anis nak tunaikan lah. Korang minta kan? Okay, jom kita try. Dia punya ramen. Dia macam jelly lah. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. So yummy. Tak gelap lah. Okay. Dia dah bagi garfu. Ni dia punya telur. Comel gila. Telur gami. Sekejap. Kita dah minum air dia. Sedap lah. So korang akan try air ramen caramel smoothie. Selia sedap. Dia punya jelly mango dia sedap. Air caramel dia terasa tau. Memang terasa air caramel. Sedap. Tak guys. So Hilife, tolong kekalkan menu ini. I like this. Okay, Anis bagi 10/10 sebab Anis suka. Dia tak terlalu manis, dia punya caramel tu. And dia punya puding pun sedap. Lepas tu ada gummy tu. Guys, Anis nak try pula menu Iman. Siapa peminat-peminat Korea kat sini? Ni nama dia tadi. Apa ya? Trishul Chicken Mayo. Harga dia RM12.90. So nanti Anis letak, okay? So yeah, jom try. So yummy. Oh my god. Dalam dia ada irisan telur. Irisan telur. Ada mayonis, ada sweet. And ada chicken. Sedap. By the way, Adi saya try dah before ni. So ni kali kedua Adi try. So memandangkan kan ramai yang cakap, Anis kenapa dah lama tak buat konten, Anis dah kenapa dah tak upload konten, sebab Anis busy, tak ada masa sangat nak edit. So ya, hari ni Anis buat konten demi korang. Okay, korang kena lah support Anis, barulah Anis semangat nak buat konten, next konten ni. Korang tak like pun dah tengok, tak subscribe pun, tak follow, macam mana Anis nak buat konten? Tolonglah support guys. Okay, try. Bismillahirrahmanirrahim.
chicken. Kita gaul dengan sweet dia. Okay guys, ni dia punya ayam. Beli diorang punya nasi tau. Tak tahu. Satu gambar yang macam ni, satu yang kebab. Makan yang tak boleh stop guys. Sudah hangat. Nak siap. Gaul-gaul. Sekejap. Dia ni lapar. Tepuk juga lebih baru makan. Ya. Kena beli. Jangan tak beli. Dua ni sedap. See you next.